saya mula sekolah di sekolah rendah Bandar Hilir English School. Sekolah menengah ialah Sekolah Tinggi Melaka. Saya adalah ketua pancarangan kadet Sekolah Tinggi Melaka. Waktu itu setiap tahun ada sports day, kan? Kita kena sediakan cadet band untuk perform. Jadi waktu itu saya dah mula ajar junior. Dan dengan itu bila saya melanjutkan pendidikan saya, akhirnya saya menjadi seorang pendidik. Saya diberi peluang oleh ITM untuk menjalani program di Imperial College. Itu bidang akademik saya pada tahun 77 hingga 80. Sebaik kembali ke UiTM, saya berjanji untuk menghasilkan 3 tulisan jurnal, kertas kerja jurnal setiap tahun. Semua pun keperluan itu tidak perlu waktu itu. Dan dalam penyelidikan sebuah syarikat IEV, Innovative Engineering Venture dari Australia, melawat Mahkamah Benar oleh fakulti untuk mencipta alat untuk menanggalkan teritip barnacle yang tumbuh di bahagian struktur bawah permukaan laut. Dan bahan pengajaran menjadi relevan selepas reka bentuk ini dijalankan dengan jayanya. Selepas saya tamat degree Bachelor Engineering di Canterbury University, New Zealand, saya dah bekerja 3 bulan NZED, New Zealand Electricity Department, Commission 1 projek penyelidikan untuk mengukur kontur gas angin tiup yang kencang tu untuk seluruh negara New Zealand. Dan selepas saya tamat 3 bulan buat research tu, mereka dah offer saya buat PhD dengan University Canterbury sebelum saya tolak balik ke Malaysia untuk berkhidmat di ITM waktu itu. 3 tahun berkhidmat di ITM, saya dah boleh diterima masuk terus ke Imperial College untuk buat PhD tanpa Masters. Sebagai seorang pendidik di UiTM, saya tak perlu keluar ke industri sebab industri datang ke sini. I have everything I have in UiTM. What is the reason for me to leave UiTM? So I was in 73 until 92015, 42 tahun. Bagi saya, setiap manusia boleh dididik. Apa yang penting ialah ke tahap mana yang sesuai dengan kebolehan beliau. Apabila anda menghadapi cabaran, jangan berputus asa. Innovate and reinvent to adopt and adapt to the situation. UiTM telah mencipta cukup banyak program untuk mendidik anak-anak muda, tetapi apa yang penting ialah menjaga kualiti agar mereka dapat memainkan peranan penting dalam pembangunan negara yang tercinta ini. Dengan segala kepakaran serta sumbangan yang telah diberi kepada universiti dan negara, Universiti Teknologi Mara dengan bangganya menganugerahkan gelaran Profesor Emeritus kepada Dato' Insinyur Dr. Ow Chi Sheng.